Kanak-kanak istimewa yang terselamat daripada Lord Voldemort. Oh. Tempoh khidmat di EPF 5 tahun. Sekarang bertugas di unit kualiti Jabatan Pemerkuasaan. Makanan kegemaran wajib. Hobi. Wajib. Makanan kegemaran kau wajib. Ha. Rare tu mana dapat wajib macam siang-siang macam ni. Wajib kulun. Okey. Hobi menyihir. Hobi dia menyihir. Oh, dia tukar sihir. Bukan sindir. Sihir, menyihir. Dia tukar sihir ni. Harry Potter. Ah, tukang sihir ni. Hobi dia